Hello Malaysia, selamat kembali ke channel kami Saudara Fahadi. Mari kita bincangkan beberapa butiran tentang perlawanan Lee Z-GRBS Lo Kuan Yew. Lo Kuan Yew mewakili pasukan Singapura dan Lee Z-GR bermain untuk Malaysia mengikut data peluang untuk menang adalah di tangan Malaysia. Kita sokong Malaysia dan kita tahu Malaysia boleh menang perlawanan ni. Waktu Malaysia pukul 11.30 PM perlawanan Malaysia vs Singapura. Malaysia pasti menang. Lo Malaysia.